ialah cadangan Menteri Perumahan dan Kerjaan Tempatan untuk menjadikan Kampung Baru Cina sebagai tapak warisan UNESCO. Apa rasionalnya? Yang ada tu tahu tak? Sejarah pembinaan Kampung Baru Cina adalah hasil daripada perjuangan ataupun langkah tindakan komunis mengganggu negara kita. Dan ini matlamat utamanya. Kalau kita jadikan Kampung Baru ini sebagai kampung tapak warisan, bermakna Peraturan Dewan ini bersaja bersetuju supaya mengesahkan bahawa perjuangan komunis adalah yang betul. Tidak baik itu, yang merupakan sejarah hitam negara, diiktiraf sebagai perjuangan bagi Peraturan Dewan. Peraturan Jadi, Datuk Yang Bertua, saya Peraturan Dewan. Puan Yang Bertua, saya harap cadangan saya ini minta Yang Mohd Maran duduk. Jelaskan. Peraturan Dewan. Peraturan Dewan 36.9-C. Tadi Yang Berhormat Maran. Maran duduk dulu. Cakap ya. Telah membangkitkan isu perkampungan Cina dan pada masa yang sama telah mengeluarkan kenyataan-kenyataan berkenaan dengan komunis. Apa kaitan perkampungan Cina dengan komunis? Timbalan Perdana Ketua, ini adalah perkataan-perkataan yang harus menaikkan perasaan bersakit-sakit hati atau bermusuh-musuhan di antara satu kaum dengan kaum yang lain. Apa ada kaitan? Apa kaitan? Apa kaitan kenapa Maran mengeluarkan kenyataan perkampungan Cina dan mengaitkannya dengan komunis? Saya minta Muhammad Maran tarik balik dan minta maaf kerana ini adalah menghina orang-orang Cina, perkampungan Cina. Puan Yang Bertua, saya minta Maran tarik balik kenyataan itu. Apa perkaitan perkampungan Cina dengan komunis? Jolotong, duduk jap. Saya nak ceritakan bagaimana sejarah pembinaan kenyataan itu dibuat mengaitkan komunis dengan perkampungan Cina. Kenapa? Saya nak beritahu bahawa sejarah penubuhan Kampung Baru Cina dan saya terlibat masa itu. Bagaimana kita nak neutralize pengaruh komunis di kalangan Timbalan Di Petua. Bukan ya, semua. Kita telah mendengar kenyataan itu berulang kali dikatakan mengaitkan perkampungan Cina dengan komunis. Perkampungan orang saya ceritakan baru sejarahnya. Orang itu, saya minta Maran tarik balik kenyataan saya itu. Orang Cina jadi mangsa. Sebab dikurung di tempat kurungan, bukan Kampung Baru nama cantik. Dia menghilangkan saya pun bangsa. Rumah terpaksa dirobohkan secara paksaan, dipindah ke tempat kurungan. Namanya Kampung Baru tapi tempat kurungan British. Ini sangat menyenggung hati orang-orang Cina. Kita jadi mangsa. Inilah kelakuan Perikatan Nasional. Saya minta Yang Berhormat Maran untuk buat penjelasan. Saya ceritakan sejarahnya. Sejarahnya kita jadi mangsa. Orang Cina jadi mangsa. Saya tak nak rumah terpaksa dipaksa dirobohkan untuk pindah ke tempat kurungan, tahu tak? Orang-orang Cina menjadi mangsa komunis juga. Tak ada toilet pun. Orang-orang Cina juga menjadi mangsa komunis. Pergi ke sana, tahu tak sejarah? Jangan putarbalikkan sejarah. Orang jadi mangsa. Sejarah dia ialah orang-orang Cina dipaksa ke satu tempat kurungan British. Yang lain betul tak? Dulu, itu sejarah. Rumah dipaksa dirobohkan, betul tak? Mengelakkan orang dari satu tempat dipaksa berhijrah ke satu tempat secara paksa, tahu tak? Itulah sejarah. Saya nak betulkan, itulah sejarah. Yang Berhormat Beruas dan Jelutong, sila duduk dulu. Saya minta penjelasan daripada Yang Berhormat Maran. Ya. Jangan. Saya minta Yang Berhormat Maran untuk buat penjelasan mengapa mengaitkan komunis dengan Kampung Cina. Saya menyebut, saya bila cadangan diadakan. Sebab sejarah dahulu, rancangan British, masa British itu, mengalihkan orang Cina di kampung-kampung baru Cina kerana mereka terpengaruh dengan komunis. Saya tidak kata orang Cina itu komunis. Timbalan Speaker. Baru kita dengar beliau mengatakan orang-orang Cina terpengaruh Nantilah dengan komunis. Jelutong, dia nak bagi penjelasan tak habis lagi. Hormatlah speaker. Timbalan Speaker. Beliau mengatakan orang-orang Cina terpengaruh dengan komunis. Orang-orang Cina di Malaysia dibunuh oleh komunis. Sila duduk dulu. Hormat speaker, bagi ruang. Betul lah. Buat penjelasan dulu. Sebab saya minta Maran tarik balik. Yang Rahmat. Nak elakkan orang Cina terpengaruh dan dihanati oleh komunis. Kampung Baru Melayu pun ada yang terlibat dengan komunis tu. Ini pada zaman British 1948. Siapa cakap? Yang Berhormat Maran. Ah.
Sudah. Jadi sebab itu Datuk Tuan dan Tua, saya tak nak bila diiktiraf sebagai warisan UNESCO. Ini dia Mahat Ad-Da'wah Al-Islamiyah Padang Menora Tasik Gelugak Pulau Pinang. Alhamdulillah kita mengiktiraf komunis berada di negara kita. Saya sekarang orang Cina, saya yang kerja tua. Kita nak sama, ini negara kita, negara berbagai kaum. Kenapa pula kita nak benarkan diiktiraf sebagai sedangkan itu merupakan tempat pengaruh panik. Tak ada yang orang bantah pun ke, okay, kampung tradisi ini Melayu dijadikan warisan UNESCO. Kita semua sokong untuk bangunkan negara. Jangan putar balik. Saja gunakan bangsa, agama saja. Itu tak baik untuk pembangunan negara kita. Yang berhormat. Yang berhormat Maran. Saya nak ambil satu lagi. Yang berhormat Maran, saya rasa Yang berhormat Maran tak perlu sebut mana-mana kaum yang terpengaruh oleh komunis. Tuan yang bertua. Di kawasan tarik saya ada kampung Melayu yang terpengaruh dengan komunis. Speaker, minta dia tarik lah speaker. Kamu baru. Ni Marang ni, minta dia tarik balik ni. Tak betul tu. Apa tak betul? Saya terlibat. Tak betul. Saya terlibat dengan kampen. Jangan buat fitnah. Jangan buat fitnah. Itu fitnah sebenarnya tu. Fitnah. Sejarah dia. Tak betul. Puan Speaker, ululangan yang tak tahu sejarah. Kami ni seorang Melayu pun ada komunis. Okey, Datuk Yang Bertua, saya bagi tajuk lain. Tak betul Marang ni. Yang bertua. Minta dia tarik balik speaker. Sebelum saya masih lagi berpegang kepada bantahan saya, kenyataan kita mewujudkan kampung-kampung baru. Kampung-kampung baru Melayu Cina ini untuk mewujudkan perpaduan. Tak ada kena mengena dengan komunis. Maran, jangan putar belit. Jangan putar belit. Tolong tarik balik kenyataan itu. No. Saya minta Maran tarik balik kenyataan itu. Kerja pelaksanaan nasi fitnah aja. Kerja manjang-manjang fitnah. Kampung baru fitnah, makanan fitnah. Apa macam? Kelulangan. Apa macam? Yang lain sila duduk. Ah, macam apa hal? Macam apa hal? Pendidikan ada. Macam apa hal? Pendidikan ada. Ubah silibus sejarah. Ni Menteri Pendidikan tak, ada. Masa kamu jadi kerajaan dulu, kenapa tak ubah? Okey, yang buat. Masa kamu jadi kerajaan dulu, kenapa tak ubah? 33 bulan dulu, kenapa tak ubah? Itu faktanya. Ah, kenapa tak ubah? Kenapa? Perlu langgan sila duduk. Macam pun duduk. Saya tak suka kalau DP. Wan yang bertua di kampung Melayu pun belajarlah sejarah. Sila. Hulu langat sila duduk. Kalau tidak saya rehatkan hulu langat. Okey. Yang berhormat Maran. Tadi Yang berhormat Maran sudah kata kaum lain pun terpengaruh. Jadi sila tarik balik kaum Cina itu. Wan yang bertua, you rational sikit. Ini sejarah. Kampung ya, Melayu pun ada terpengaruh dengan komunis. Ya, betul. Tapi kenapa? Saya tak pernah sensitif pun tentang yang Melayu. Yang berhormat Maran komunis, hanya sebut komunis. Cina. Kalau mereka terpengaruh dengan komunis. Ada orang Melayu yang terlibat dengan komunis. Ya, tapi tadi Wan di Barat hanya sebut sejarah kampung Cina. Baru. Saya tak nak bila bawakan di bawah apa ni UNESCO ini. Seolah kita itiraf benda itu. Nantilah saya cakap dulu. Puan Speaker, bila Tun Razak pergi ke Beijing, antara perkara pertama yang kita normalisasikan Malaysia-China ialah memberitahu Beijing jangan masuk campur urusan Malaysia membasmikan komunis di tanah Melayu. Ya, okay. Itu menunjukkan memang ada pengaruh kaum Cina dalam komunis. Bukan semua. Macam? Bukan semua. Tapi ada fakta. Takkan kita nak ubah fakta? Masuklah ucapan saya. Terima kasih. Jadi betul. Fakta ni 99 peraturan dewan 99 peraturan dewan 99 ramai orang Cina, pemimpin Cina dibunuh terus 99 orang Cina pun dibunuh oleh komunis. Betul tak? Komunis itu dalam sejarah kerana pergolakan politik. Jadi ramai orang Cina kena dibunuh, termasuk pemimpin-pemimpin Cina, termasuk ketua polis Melayu juga. Perak seorang Cina. Sebab jangan itu. Tujuan ni Yang di-Pertua telah membuat satu keputusan di bawah peraturan 99 di mana peraturan itu adalah muktamad. Dan Yang di-Pertua telah meminta Maran menarik balik kenyataan terhadap perkampungan-perkampungan Melayu dan Cina
kerana beliau mengeluarkan kenyataan bahawa perkampungan-perkampungan ini orang-orang Melayu dan Cina boleh terpengaruh dengan komunis. Jadi saya minta Muhammad Maran tarik balik kenyataan-kenyataan itu. Umur yang buat apa sekarang? Umur yang buat apa sekarang? Umur. Tarik balik. Ini tak ada kena-mengena dengan umur. Jangan keluar. Tuanku, tuanku telah pun menyatakan. Jangan sentuh isu 3R. Dalam titah tuanku, tuanku menyatakan. Jangan sentuh isu 3R. Bukan isu 3R tu. Bukan isu 3R. Maran, tak dengar lah Maran. Tidak perlulah. Bukan 3R. Ya, Mak, saya terus. Ini sejarah. Saya sejarah. Keputusan pulang telah dibuat. Maran, tarik balik. Pulanglah pada kita. Ya, Mak, tak boleh. Kita betul saja. Saya fikir penyelesaian. Okay, ya, supaya ya, okay. Siapa tak puas hati, tulis surat pada speaker dan Maran teruskan. Puan yang tua sikit. Boleh buka Wikipedia. Apa yang disebut oleh Maran ialah fakta sejarah yang tercatat. Apa fakta sejarah? Saya fikir kalau sekira... Kenapa sila kaitkan buka perkampungan Cina dengan orang komunis, Muhammad? Sila buka sejarah. Ini kenapa kaitkan sejarah perkampungan Cina dengan komunis? Ini fakta... Kenapa kaitkan perkampungan Cina dengan komunis? 50 waktu... Kenapa kaitkan perkampungan Cina dengan komunis? Yang Berhormat, ahli-ahli Yang Berhormat. Kan tarik kali ini sejarah dan untuk berikutnya ya Mak, itu sejarah orang Cina jadi mangsa dikurung saya oleh tahu British, orang Melayu pun dibunuh betul jadi ya, betul. Jadi kenapa kaitkan kampung ahli-ahli Yang Berhormat, Yang Berhormat Maran, mengikut peraturan 36(9C) perkataan-perkataan yang digunakan oleh Yang Berhormat Maran menaikkan perasaan pesakit-sakit hati atau pemusuh-musuhan di antara satu kaum dengan satu kaum dalam Malaysia. Jadi saya harap Yang Berhormat boleh tarik balik yang kaum Cina itu. Kalau ada perkataan. Keputusan itu. Saya kalau ada kalau tak setuju, bawa usul di luar. Keputusan. Ya, Mak, kalau ada perkataan yang mengusik perasaan, saya tarik balik. Tapi di sejarah, minta maaf. Sejarah kampung baru Cina memang asas dia untuk membolehkan dan menyelamatkan orang Cina daripada pengaruh komunis. Orang Melayu pun ada kan? Orang Melayu pun dibunuh. Ini fakta. Kenapa nak ada fakta? Minta maaf ya, Mak. Itu okay, politik British. Faham tak? Itu politik British. Untuk terus berkuasa di Malaysia. Memanglah politik tak, British. Tak jangan libatkan sudah. British dah berkuasa dengan mangsa Cina yang jadi... Yang lain sila duduk. Okay, Yang Mak. Saya sudah buat petua bahawa Yang Berhormat Maran boleh tarik balik. Kalau tidak mahu, saya harap Yang Berhormat Maran... Sejarah, fakta sejarah, saya tidak akan tarik balik. Kalau ada kata-kata saya yang kasar, bolehlah. Mana saya tengok baliklah, ansat. Yang Mak, saya tarik balik. Okey, Yang Mak Parti. Ataupun Yang Mak dah buang semua pesta sejarah ni? Okey. Saya pergi yang terakhir, Yang Mak. Masa sudah tamat. Masa tamat? Sebab tu dia kacau saya. Masa sudah tamat. Terima kasihlah. Oleh itu saya mau menyokong.